Persamaan dengan 2014 masih diteruskan dengan mempersilakan peserta yang ketiga yang akan membaca ayat suci Al-Quranul Karim dari surah Al-Imran mulai ayat 31 dengan tarannum wajib nahwan dan ras. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم ونوحا وآل إبراهيم ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني
innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا وَضَعَتْ وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة
وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ وَهُوَ مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين صدق الله العظيم. Shadaqallahu al-Azim. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian, di antara intisari ayat yang dibacakan oleh Qori itu tadi ialah agama Islam adalah agama fitrah yang selari dengan fitrah manusia. Ia merupakan sebagai satu cara hidup yang sempurna dan lengkap, merangkumi semua aspek kehidupan manusia yang meliputi aspek akidah, syariat dan akhlak. Jika dilihat dari sudut syariat, agama Islam telah membuat satu peraturan bagi mengatur perjalanan hidup insan dengan sebaik mungkin, yang didasarkan kepada sumber-sumber perundangan Islam, empat sumber hukum yang disepakati jumhur ulama di dalam perundangan Islam, iaitu Al-Quran, Sunnah, Ijma' dan Qiyas. Sebagai umat Islam, kita hendaklah sentiasa berhati-hati dan berwaspada terhadap segala ancaman yang boleh membawa kepada kesesatan akidah dan kecelaruan pemikiran. Ini selari dengan tujuan agama Islam itu disyariatkan, iaitu untuk memelihara kesucian ajaran Islam dan menyelamatkan umatnya daripada terpesong dengan ajaran atau pemahaman yang menyalahi syariat Islam. Baru-baru ini kita dikejutkan lagi dengan fahaman Kasim Ahmad yang ternyata menyimpang dari akidah umat Islam.